Assalamualaikum. Wajik ialah kuih tradisional Melayu yang diperbuat daripada pulut dan dimasak dengan manisan. Sangat-sangat popular dan sering disajikan ketika musim perayaan, kenduri kendara atau sebagainya. Terdapat pelbagai cara penyediaan dan perasa wajik ini. Boleh juga dicampur durian dan sangat digemari ramai, terutama masyarakat pantai timur. Jom tengok bagaimana Umi hasilkan pulut wajik ni ikut kaedah yang cukup mudah dan sedap ni. Bahan utama yang diperlukan ialah 2 cawan beras pulut. Umi guna jenama floral, rendam lebih kurang 4 ke 6 jam. Bila beras pulut dah kembang gini, bolehlah tapis dan toskan kering. Kemudian isikan air dalam bekas pengukus. Umi guna pengukus elektrik Ninja, senang. Nak kukus atas api pun boleh, ikutlah cara dan citarasa masing-masing. Masukkan beras pulut yang dah ditoskan, kacau bagi sekata di sekeliling pengukus dan buatkan lubang di tengah-tengah supaya mudah wap air keluar semasa mengukus, bagi membantu mempercepatkan proses masak beras pulut ni. Campakkan sehelai daun pandan, tutup tudung pengukus dan kukus lebih kurang 40 ke 45 minit atau sehingga pulut masak. Sekali-sekala buka tudung pengukus, gembur-gemburkan sikit biar pulut masak sekata. Tutup tudung pengukus, sambung kukus hingga pulut masak sepenuhnya. Dah siap kukus, masuk dalam mangkuk, gaul-gaul sikit dan ketepikan dahulu. Dalam kuali, satukan 2 cawan santan pekat, 1 cawan gula merah, 1 ketul gula Melaka yang bersaiz besar, beratnya lebih kurang 160 gram, 2 sudu besar gula pasir, garam secukup rasa, 1 sudu besar minyak masak dan sedikit air kapur. Buka api sederhana besar dan masak hingga gula-gula tadi larut dan sedikit pekat bertali. Rajin-rajin kacau supaya lagi mudah gulanya larut. Campak 2 helai daun pandan yang telah disimpul rapi bagi membangkitkan aroma wangi pada air gula dan bagi tambah sedap lagi wajik yang dihasilkan. Semakin lama digaul, air gulanya akan makin pekat dan bertukar warna coklat kehitaman. Gula Melaka pun dah larut sepenuhnya. Penggunaan garam tu kena pandai agak-agak ya. Kalau dah ngam rasa lemak-lemak masinnya, kira okey dah. Sambung gaul lagi hingga air gula mendidih dan keluar buih-buih kecil macam tu. Cuba angkat sudip, bila dah nampak bertali dan ikat gitu, kiranya dah okey ni. Lagi satu cara nak tahu dah cukup belum kelikatan air gula tu, boleh test dengan titiskan satu titik atas pinggan. Kalau digerak-gerakkan pinggan tu, air gulanya tak meleleh dan ikat, maknanya air gula tu dah capai tahap kelikatannya dan bolehlah terus masukkan pulut yang dah dikukus tadi. Gaul sekata biar pulut sebati bersama air gula. Lepas dah masukkan pulut ni, kena sentiasa kacau hingga wajik ni semakin ikat. Guna api sederhana besar waktu mengacau.
Semakin lama kita kacau akan rasa pulutnya semakin berat. Adunan wajik ni jangan terlalu lembek atau terlalu keras. Bila dah likat dan tak melekat sangat di kuali, gula pun dah nampak berkaramel gitu, bolehlah tutup api. Dah siap masak, bolehlah masukkan adunan wajik tadi dalam loyang yang telah dialas dengan plastik. Kalau ada daun pisang, lagi baik. Hentak-hentak sikit loyang, biarkan wajik tu tak berongga di bahagian bawah dan rata-ratakan guna belakang senduk. Kemudian ini ada gunakan semutan ni biar rata dan padat wajik ni. Jadi nak potong nanti, cantik je potongan. Dah siap, sejukkan dahulu di suhu bilik dan bolehlah potong dan hidangkan bersama teh tarik atau kopi panas. Memang nikmatlah rasanya yang cukup berlemak, ngamiluk manisnya tu dan lembut je wajik ni. Selamat mencuba. Banyak lagi resipi-resipi menarik di channel ni. Jom subscribe, like, sharekan video ni jika anda suka. Dan jangan lupa tekan lonceng pertama untuk dapatkan notification video-video terbaru dari Umi. Jumpa lagi dalam entry yang akan datang. Bye!